Soalan nombor 9. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Silakan. Soalan saya ini saya mulakan dengan pantun. Gulai tempoyak ikan lampan, menadah kitab di pondok Sungai Durian. Halalan tayyiban kami semua harapkan. Soalan saya nombor 9. Silakan Yang Mohamad Timbalan Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih speaker. Terima kasih Kuala Krai di atas soalan yang sangat baik dan juga pantun yang sangat baik. Saya akan jawab pantun tu selepas daripada sidang ini. Tuan Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, kerajaan melaksanakan sistem persijilan halal SPHM bagi membantu pengguna membuat pilihan dan mengenal pasti status halal sesuatu produk. Berdasarkan undang-undang yang sedia ada, permohonan sijil pengesahan halal Malaysia adalah bersifat terbuka kepada semua pengusaha sama ada dimiliki oleh orang Islam maupun bukan Islam. Akta 730 Akta Perihal Dagangan 2011 merupakan akta yang telah dikuatkuasakan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Haiwan Awal Pengguna. Melalui akta ini, APD 2011 telah memperuntukkan undang-undang subsidiari iaitu Perintah Perihal Dagangan, Perakuan dan Penandaan Halal 2011. Melalui peruntukan ini, JAKIM dan Majlis Agama Islam Negeri-Negeri telah dinamakan sebagai pihak berkuasa berwibawa untuk memperakukan halal. Setiap produk dan perkhidmatan yang telah dan ingin dipersijilkan halal, pemeriksaan dibuat dengan teliti dan terperinci untuk memastikan ramuan yang digunakan adalah halal. Proses dan pengendalian dibuat dengan menepati kehendak syarak serta berdasarkan standard ISO IEC 17065, conformity assessment requirement for bodies certifying products, process and service dengan izin. Buat masa ini, undang-undang untuk mewajibkan SPHM kepada pengusaha belum diwujudkan. Namun, pihak JAKIM dan pihak berkuasa agama negeri telah bekerjasama dengan beberapa pihak berkuasa tempatan yang mengawal selia premis dengan mewajibkan persijilan halal melalui peraturan di bawah bidang kuasa agensi masing-masing. Antaranya Perbadanan Putrajaya bagi premis-premis makanan, Projek Lebuh Raya Utara Selatan Plus Malaysia Berhad dan Grand Saga di premis makanan kawasan rehat dan rawat. Untuk makluman ahli yang berhormat juga, walaupun tiada undang-undang untuk mewajibkan permohonan persijilan halal dilakukan oleh pengusaha-pengusaha premis makanan, namun melalui Seksyen 28 Akta Perihal Dagangan 2011, di bawah Perintah Perihal Dagangan Tarif Halal 2011, telah memperuntukkan bahawa mana-mana produk atau premis yang menggunakan sebarang bentuk ungkapan atau perbahasaan yang boleh mengelirukan produk, mengelirukan pengguna bahawa produk atau premis berkenaan halal adalah menjadi suatu kesalahan. Ini termasuklah ungkapan dan perbahasaan seperti makanan orang Islam, Muslim produk dan lain-lain. Sekiranya didapati produk atau premis melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan perintah berkenaan atau menggunakan logo halal tanpa sijil pengusahaan halal Malaysia yang sah, itu merupakan satu kesalahan. Maka jika disabitkan kesalahan, boleh dikenakan hukuman mana yang berkenaan. Manakala penggunaan istilah no pork ataupun pork free bukanlah suatu istilah yang menunjukkan bahawa premis berkenaan adalah halal atau menepati takrif halal mengikut peraturan dan undang-undang yang berkuat kuasa. Sehubungan dengan itu, masyarakat sendiri perlu sedar dan bijak untuk memilih makanan atau produk atau premis yang telah disahkan halal oleh pihak berkuasa berwibawa iaitu JAKIM dan juga Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat Tuan Abdul Latif. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri atas penjelasan telah diberikan. Soalan tambahan saya ialah, dapatkah Yang Berhormat nyatakan berapakah restoran ataupun kitchen di airport dan juga mall-mall yang telah memiliki sijil halal, dan apakah usaha ataupun inisiatif pihak kerajaan yang telah dilakukan dalam menggalakkan serta memudahkan premis-premis tersebut dan juga perusahaan IKS untuk mendapatkan sijil halal. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Terima kasih kepada Yang Berhormat. Untuk soalan yang spesifik itu, bagi persijilan halal kategori ini, SPHM diberikan kepada dapur hotel dan coffee house, function room yang menyajikan makanan. Ini bermakna SPHM tidak merangkumi persijilan terhadap keseluruhan hotel terbabit. Dalam hal ini, pihak hotel bertanggungjawab memastikan semua dapur
yang membekalkan makanan dan minuman ke restoran, coffee house dan function room memohon dengan SPHM. Justru daripada perkara pertama yang perlu dilakukan oleh pihak hotel ialah menubuhkan jawatankuasa halal dalaman internal halal committee serta membangunkan sistem jaminan halal, halal assurance system. Dengan kata lain, pihak hotel perlu memastikan kawalan halal terhadap keseluruhan rantaian dapur atau restoran yang akan dipersijilkan halal. Untuk memudahkan pendaftaran ataupun mendapat persijilan halal, semua pihak boleh merujuk kepada portal halal Malaysia www.halal.gov.my. Semakan yang boleh dilakukan melalui aplikasi telefon pintar Verify Halal. Berkaitan dengan memudahkan IKS yang untuk memohon persijilan halal bagi membolehkan mereka memasuki pasaran-pasaran yang lebih besar, sehingga hari ini SOP yang kita tetapkan ialah tempoh paling lama 2 minggu untuk mendapat kelulusan, terutama dalam industri yang melibatkan high risk industri. Adapun yang low risk industri, contohnya untuk mendapat persijilan halal bagi bekalan air mineral dan sebagainya, tempoh yang maksimum ialah seminggu dan tempoh minimum dalam tempoh 3 hari pun sudah boleh mendapat kelulusan tersebut. Sekian, terima kasih. Terima kasih.